Badan Perhubungan UMNO PAH mencalonkan bekas Menteri Kemajuan Laut Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bagi jabatan naik presiden pada pemilihan parti akhir bulan ini. UMNO Negeri turut mencalonkan Timbalan Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Pahang, Datuk Seri Muhammad Syakar Syamsuddin, Ketua UMNO Bahagian Kuala Kerau, Datuk Seri Ismail Muhammad Said dan Ketua UMNO Bahagian Lipis, Datuk Abdul Rahman Muhammad menawarkan diri bagi jabatan Ahli Majlis Tertinggi. Bagaimanapun, Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Pahang, Datuk Seri Muhammad Anan Yaakob mengesahkan beliau dan Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail memilih untuk tidak bertanding apa-apa jawatan pada pemilihan parti kali ini. Beliau berkata demikian pada sidang media pada majlis perjumpaan dan berbuka puasa Badan Perhubungan UMNO Pahang di Ibu Negara malam tadi. Maknanya dari Pahang, naik Presiden Datuk Seri Haji Ismail Sabri, kita jarangkan, dan Ahli Majlis Tertinggi selain Datuk Seri Cakar, selaku Ahli Majlis Tertinggi sekarang, penyandang, kita mencadangkan juga Datuk Seri Haji Ismail Muhammad Said, Ahli Parlimen Kuala Kerau, Datuk Seri Haji Ismail Mutalib, Ahli Parlimen Maran dan Datuk Haji Abdul Rahman Muhammad, Ahli Parlimen Lipis untuk bertanding.